Okey, baiklah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey. So kita akan memulakan kita punya chapter 5. Okey. Dengan topik 5.1 Network Component and Types. Okey, so kita akan mula berkenalan dengan yang pertama sekali type of network ataupun jenis network. Kita akan bermula dengan icon. Okey, kenapa kita bermula dengan icon? Okey, sebab untuk makluman pelatih-pelatih semua, di dalam designing networking, teman sekali kita ingin melukis plan networking, kita akan menggunakan icon-icon seperti ini. Sekiranya kamu melihat icon-icon ini adalah mewakili device yang akan digunakan. Walaupun kita design planning, tapi pada real device inilah yang kita akan gunakan. Icon ini kita ada intermediary device icon. Okey, intermediary device icon ini merujuk kepada peranti yang utama yang kita gunakan di dalam rangkaian komputer kita. Seperti kita ada switch, kita ada router, kita ada access point, kita ada wireless router dan juga modem. So semua device ini dikenali sebagai intermediary device icon. Dan seterusnya kita ada network media icon. Okey, bila kita menyebut media, dia merujuk kepada jenis kabel yang kita akan gunakan. Okey, bukan jenis kabel, jenis media ataupun medium pengantaran data itu. So medium pengantaran data itu kita boleh dihantar menggunakan LAN media ataupun network cabling. Kita ada WAN media. Okey, yang ini lambang ini merujuk kepada melibatkan penggunaan internet lah. Lepas tu kita ada wireless media. Okey, lebih kurang macam ni bentuknya. Dan kemudian kita ada network cloud ataupun internet. So kita ada host device icon. So host device ini adalah end user ataupun end user, pengguna yang akan menggunakan di dalam networking kita. Kita ada desktop komputer, kita ada laptop komputer, kita ada server. Ini adalah icon untuk server, tablet, smartphone. Device-device ini akan digunakan di dalam networking. Okey, printer. Yes, printer. Kita ada network printer. Dan kemudian kita ada kamera, IP kamera. Kita ada IP phone. Okey, ataupun VoIP. Dan kita ada scanner. Scanner pun kita boleh gunakan secara di dalam networking. Okey, so itu adalah untuk type of network. Network topology and description. Okey, untuk makluman pelatih-pelatih semua, okey. Network topologi sangat penting, di mana network topologi ini menunjukkan kepada kita macam manakah networking ini, designing networking mengikut sesuatu kawasan itu. Okey, contohnya kita ada PAN, iaitu Personal Area Network, di mana Personal Area Network ini diklasifikasikan sebagai pengguna seperti kita. Okey, personal lah. Contohnya kalau kita tengok di gambar ini, ada smartphone, kita ada smartwatch, kita ada printer wireless, tetapi hanya digunakan untuk seorang sahaja individu itu. So itu dikenali sebagai personal area network. Kita ada local area network. Okey, local area network contoh yang paling senang seperti di kelas kita. Okey, a wired network. Tengok perkataan itu, a wired network consisting of a switch network device in a limited geographical area. So limited ni maksudnya tertumpu di satu kawasan itu. Macam kita di lab kita saja. So kita ada VLAN. VLAN ini merujuk kepada virtual LAN. Okey, virtual LAN ini pula selalunya kalau melibatkan 2-3 tingkat ataupun ada banyak department. So actually kita pun boleh praktis. Kita boleh gunakan VLAN di Gate Muara Pinampang ini. Kenapa? Kita ada tingkat 1, kita ada pengurusan dan juga kursus TSK, dan kemudian kita ada tingkat seterusnya, tingkat 2, kita ada kursus jahitan. So pun kita boleh create VLAN. Okey, wireless LAN. Okey, wireless LAN yang paling popular lah sekarang ni, Wi-Fi ataupun tanpa wayar. So dia menggunakan memang 100% gelombang, dan juga dia menggunakan access point untuk berinteraksi di antara device-device lah. Alright. Kita teruskan, kita ada WMN, iaitu wireless mesh network. Okey, dia mengextendkan network itu, sebenarnya itu adalah WMN. Lepas tu kita ada MAN, Metropolitan Area Network, network yang melibatkan komunikasi
rangkaian di antara bandar ke bandar, Sandakan, KK, Kudat, Papar macam tu KK Penampang. So kita ada one ini lebih besar ada punya skop dia. Dia melibatkan, contohnya kita boleh bagi contoh lah, Sabah, Sarawak, Semenanjung, India, China, macam begitu, okey. Dan kemudian kita ada VPN, okey. VPN ini Virtual Private Network, iaitu kaedah yang digunakan untuk, contohnya, okey, cikgu ada company, okey. So mungkin kita menggunakan internet daripada Unify, okey, dan mungkin kita takut attacking itu berlaku, so kita boleh menggunakan Virtual Private Network supaya network kita itu tidak diganggu. Okey, kalau kita tengok di sini pun across an unsecure network. Alright. Berkaitan tentang internet connection type, ataupun senang, kita selalu pakai internet. Macam mana kita dapat internet ni sebenarnya? Macam tu lebih kurang. Alright. So dial up. Okey. Kita panggil dia modem, tapi dial up ini mungkin tidak digunakan lagi sekarang ini. Okey. Kita ada ISDN. Okey. Integrated Service Digital Network, okey. Lepas tu kita ada broadband. So broadband ini yang sangat popular digunakan pada masa kini. Okey, seterusnya kita ada internet connection type, sambungan. Kita ada DSL, okey, Digital Subscriber Line, macam yang saya gunakan sekarang ini, okey. Kita ada kabel, okey, dan kita ada fiber. Okey, fiber contoh-contoh paling besar adalah Unify. Okey, dan ini yang sangat popular pada masa kini. Kita ada Maxis Fiber, kita ada Cellcom Fiber, Digi Fiber. Fiber mula digunakan kerana kepantasan network itu sendiri. Okey, lepas tu tidak kurang hebatnya juga kita ada penggunaan satu teknologi, iaitu line of sight wireless. Dia menggunakan radio signal untuk menghubungkan ke internet lah. Okey, so kalau kita tengok clear path required, dia lepas tu clear, dan kalau boleh, tapi dia akan terganggu sedikit oleh cuaca yang tidak berapa bagus lah. Okey, dia akan. Lepas tu kita ada satellite. Okey, wah, satellite pun dia menggunakan satellite dish. Okey, lepas tu dia sesuai tapi dia tidak berapa, not a good solution for times seperti gaming, VIP dan sebagainya. Selalunya macam boleh saya bagi contoh Astro. Okey, Astro menggunakan satellite base. Cellular, okey, smartphone kita ni, smartphone yang kita gunakan ini menggunakan cellular. Dia guna antena, dia guna cell tower untuk menghantar untuk berkomunikasi. Alright. Tethering, okey, mobile hotspot dan juga tethering. So dia menggunakan Wi-Fi, Bluetooth ataupun USB cable. Okey, so kita menggunakannya, kita bukan berkongsi lah. Kita boleh menggunakan internet, kita boleh berkongsi internet menggunakan kita punya smartphone. Alright, so selesai untuk topik 5.1. Okey, jadi cikgu akan bagi tugasan nanti untuk 5.1 itu untuk buat sedikit research, dan cikgu akan berikan tugasan nanti di kelas yang berikutnya. Okey, sekian, terima kasih, dan sekiranya ada kemuskilan bolehlah WhatsApp cikgu ataupun email ataupun bolehlah message di Google Classroom. Okey, sekian, terima kasih. Kita akan berjumpa di topik yang berikutnya, itu 5.2.